Yes. Huh? The next day. What about you, Viru? Oh, I don't. And he said, don't touch it. I said, do I want? Apa baju biru? Apa yang tanya Ari? Ari, Ari Hodin nasi goreng apa? Yes. Alamak, cuamnya nasi goreng biasa je tadi. Boleh tukar? Ya, Hodin dah bayar terus. Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! She, I win. Tak ada beza, eh? Yeah? Ikan. Hey. Ikan cuyo sekembangnya ni. Dengan diri sekembangnya ni. Oh my god. Oh, I touched it. I didn't touch last time. Yes. Kalau kita pergi siapa PD, orang ada ni? Satu kedai ni, kedai makcik gemuk. Makcik kedai makcik gemuk. Wow, kalau kita pergi, wow, kalau ada pedas, headphone. Macam. Maafkan, gatal kepala tu lah. Mak, ini bukan main-main ni pedas je. Ketrik. Lepas makan, oh, yeah, jangan, yeah. Dia memang berpeluh dia macam macam jogging 5 km. Oh. Tapi ni sarapan pagi je kan? Dia dalam ni, dalam camp. Dia arwah lelaki dia dulu tendera. Jadi dia buat kat area rumah dia je lah. Tapi okey makcik tu. Ada dekat kampi ni. Ada makcik tu. Dia ada pun kedai makcik tu. Kedai dia punya laku. Tapi dia macam okey ke hatinya masak jaga anak-anak dia je. Yes. Pandai dia buat ni. Jadi orang bila sedap, orang review dalam Google kan. Sekarang ni orang review Google je, senang macam ni. Yang belum Google, Google orang dah tahu lah review berapa ramai yang datang. Keluar review, keluar gambar kedai. Ya. Ini yang saya cari, Adik. Marish. Ini baru betul ABC, Adik. Itu pergi Melaka. How I help you, Thomas? Kalau ini yang baru ABC betul.
Tak jemak kau ni. Oh, how I can help you. Now I can beat you. Only come here, don't forget. Come to Arif house. We all are waiting for you. Terus mati. Okay, bye. Oh, I touch it. Budak-budak apa tahu kan? Ada dua orang gegel. Ini kasih yang sama-sama. Yes. This place is destroying. Allah, dia punya lori. Takut tu. Pernah. Pedas. Pedas apa panas. Oh my, lasers. Oh, he beat me. Dalam macam hati situ. Mari kacau sama-sama. Oh my, lasers. My shooting laser. Oh, I win. Tapi memang tak ada apa-apa lah. Makan apa tak ada semua tak apalah. Kukis atas meja semalam. Hari kan. Banyak. Can I help him? Can I help him? Memang tengah buat R&D pula. Kukis memang banyak lah. Yang jadi yang hangus. Macam-macam kukis. Yang hangit, yang terbakar. Yang paling. Why? So cool. ABC kan? ABC very nami. My masterpiece. Oh no, my laser. Itu salah satu cara nak rail station. Oh, yes. How I help you? Dari tayet tu orang panggil. Ha, dari tayet tau. Yeah. Paksa panggil. Itu ha, angkat sumpah lagi. The car beat me. I think the car died me. Sebab yang sebelah sana tu super spreader. Ada dua orang gegel. Dia bukan yang biasanya. Baju biru. Baju kuning. Mari kasih kan sama-sama. Dua biasa. Yes. What? A virus. Oh my god, the virus. Dès lundi, les crèches, les écoles, les collèges, les lycées et les universités d'attention. I got the.
Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh. Oh! Yes! I go to the next level. How I help you, Mr. Team? How I help you? Please help me. How I help you, Team? How I help you? Yang buat rumah lalai. Ah, hamster pula.